لم يصب البرجر بأذى. أحسنت يا مدام نفيخة، عميلك السعيد الأول. لم يصب البرجر بأذى. أحسنت يا مدام نفيخة، عميلك السعيد الأول. لم tidak يصب menuangkan burger بأذى dengan terluka atau lecet. Ahsanti, kerja bagus, ya Madam Nufiha, wahai Nyonya Puff. Saksimu nekatan bisabab ilhubut. Oh, al kail, lam a'ud atam, al amru la yastahid. Saksimu nekatan bisabab ilhubut. Oh, al kail, lam a'ud atam, al amru la yastahid. Sa'akhsimu, aku akan mengurangi. Niqatan, poin. Bisa babi, dikarenakan sebab. Hubut, pendaratan atau jatuhnya. Tofha, cukup. Kail, cukup. Cukup. Tofhal kail, cukup atau kesal. Lam, tidak. A'ud, siap. Ahtammu, aku peduli. Lam a'ud ahtammu, aku tidak peduli lagi. Al-amru, perkara atau hal. La, tidak. Yastahiqqu, pantas. Lan atahammal hadhihi al-ihanat ba'd al-an. لن أتحمل هذه الإهانات بعد الآن. لن tidak akan. أتحمل mentolerir atau membawa. هذه ini إهانتي penghinaan. بعد setelah. الآن sekarang. لا تنسي أن تقرأي الرسالة. أنت السبب في تورطي في هذا الأمر. لا تنسي أن تقرأ الرسالة. أنت السبب في تورطي في هذا الأمر. لا تنسى, jangan lupa. أن تقرأي, engkau membacanya. Risalah, surat. أنت, engkau. Sababu, sebab. Fi, pada. Tawarruti, keterlibatanku. Fi, dalam. Hadal amr, perkara ini. Fi makanak. Hasanan, hasanan, hasanan. Madam Nufikha nafsuha. Raitu ma fa'altihi. Hal. Fi makanak. حسناً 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 مدام نفيخة نفسها رأيت ما فعلته. كوفي berhentilah في di مكانك tempatmu. مدام نفيخة nyonya puff نفسها sendiri. رأيت aku melihatmu ما apa فعلتي yang engkau lakukan. هل apakah haqqan benar-benar ra'aita engkau melihatnya? Haqqan ra'aita. Naam. Lam at'ammad hadha sabiqni. Fatawan hadha ya nufikha. Ad-dalil ma'i huna. Lam at'ammad hadha sabiqni. Fatawan hadha ya nufikha. Ad-dalil ma'i huna. Lam tidak. At'ammad aku bermaksud hadha ini. Saddaqni, percayalah padaku. Fatal awan, sudah terlambat. Hadza ini, ya Madam Nufiha, wahai Nyonya Puff. Dalilu, bukti, ma'i, dengan saya, huna, di sini. Ramaiti waraqah, walana satadhabina ila sijni. Waraqah? أنت محق بالفعل يا سيدي. نعم. رميت ورقة والآن ستذهبين إلى السجن. ورقة؟
أنت محق بالفعل يا سيدي. نعم. رميتي engkau membuang warokotan kertas. Wal'an dan sekarang, satadhabina engkau akan pergi ila sijni ke penjara. Warokoh kertas, anta engkau muhikko benar fi fi'li dengan tindakan ya sayyidi wahai tuan. قد فعلت هذا، هذا ما فعلته. نعم، حسناً، سألقي القبض عليك الآن. لا مشكلة يا سيدي، أنا أستحق أن أحبس في السجن وحدي، هذا ما أحتاجه. قولي هذا للقاضي نفيخة. لقد فعلت هذا، هذا ما فعلته. نعم، حسناً، سألقي القبض عليك الآن. لا مشكلة يا سيدي، أنا أستحق أن أحبس في السجن وحدي، هذا ما أحتاجه. قولي هذا للقاضي نفيخة. لقد sungguh فعلت، aku telah melakukan هذا ini. هذا ini ما apa فعلت، aku telah lakukan. سألقي aku akan melempar. قبض menangkap. عليكي atasmu. An, sekarang. La muskilah, tidak masalah, ya sayyidi, wahai tuan. Ana astahiku, aku pantas. An ahbasa, dikurung, fi, di, sijni, penjara, wahdi, sendirian. Hada ini, ma, apa, ahtaju, yang aku perlukan. Kuli, katakanlah, hada ini, liqadi kepada hakim. Ya Nufiha, wahai Nyonya Puf. لقد مر يوم، تبقى 2520 يوما، تقريبا 4 سنوات بدون سبونج بوب. سأستمتع بوقتي. لقد مر يوم، تبقى 2520 يوما، تقريبا 4 سنوات بدون سبونج بوب. سأستمتع بوقتي. لقد sungguh مر، telah berlalu yaum hari. Tabakko tersisa fain wa khomsu mi'atin wa isruna 2510 yauman hari. Takriban sekitar 4 sanawatin 4 tahun biduni SpongeBob tanpa SpongeBob. Sa'astamti'u aku akan menikmati bi waqti dengan waktuku. Tadhhabi li madrasatil qiyadah. أوهو، صف تعليم القيادة، هكذا كنت أكسب رزقي. تذهبي لمدرسة القيادة. أوهو، صف تعليم القيادة، هكذا كنت أكسب رزقي. أمر هل أو acara قادم selanjutnya. أن تذهبي engkau pergi lima drosa ke sekolah kiada mengemudi. Sofu kelas ta'limil kiada belajar mengemudi. Hakada beginilah kuntu aku aksibu mencari rezeki nafkah. Lakin bedune mudhis. Sabahul khair ya tullab. لابد أنني أرى كابوساً. والآن الفصل الأول من كتاب إرشادات القيادة. لكن بدونه مدهش. صباح الخير يا طلاب. لابد أنني أرى كابوساً. والآن الفصل الأول من كتاب إرشادات القيادة. Lakin, tetapi, biduni, tanpa, mudhish,
menakjubkan. Sobahul khair, selamat pagi, ya tullab, hei anak-anak, atau hei murid-murid. La Buddha, pasti, annani, bahwasanya aku, aro, aku melihat, kabushan, mimpi buruk. Wal'an, dan sekarang, faslul awal, bab pertama, min, dari, kitabi, buku, irsyadati, panduan, kiadah, mengemudi.